A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat seterusnya, wa dan in jika kuntum kamu fi dalam raibin keraguan atau waswas atau syak mimma dari apa-apa nazzalna yang kami telah turunkan ala ke atas abdina kepada hamba kami. Abdina ni daripada abdun, hamba. Na kami, hamba kami. Fa'tu, maka tu maknanya bawakan atau datangkan. Fa'tu maka bawakan atau maka datangkanlah bi dengan surah chapter kan, surah lah. Bisurah dengan surah min dari mislihi yang serupa dengannya atau semisal dengannya. Kita pun bahasa Melayu pun misal juga ni, bahasa Arab mislihi. Hi ni nya. Wa ud'u. Ud'u maksudnya panggillah. Ud'u ni astajab lakum, berdoa lah pun boleh. Ud'u maknanya panggillah. Ud'uni, maka panggillah padaku, astajib lakum, Allah Ta'ala akan menjawab kita. Ni ud'u ni kata perintah. Ud'u. Syuhada. Syuhada ni jamak bagi saksi. Saksi nanti saya terangkan apa ni. Syuhada akum. Saksi-saksi kamu. Jamak ni syuhada. Min dari duni. Duni maknanya selain. Dunillah selain Allah. In tadi sudah juga in wa in jika kuntum kamu itu sadiqin, orang-orang yang benar. Jadi terjemahannya yang mudah. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Maksudnya, dan jika kamu dalam keraguan atas apa yang telah kami turunkan kepada hamba kami, fa'tu bisuratin min mislihi, maka bawakanlah sebarang surah yang semisal dengannya. Wad'u syuhada'akum min dunillahi, panggillah saksi-saksi kamu selain dari Allah, in kuntum shadiqin, jika kamu itu adalah orang di kalangan orang-orang yang benar. Pecahan ayat raib kita dah belajar sebelum ni. Zalikal kitabul la raiba fi, maksudnya inilah kitab yang tidak ada dalam keraguan. Raib di sini, raibun keraguan ataupun syak ataupun was-was. Raibun. Nanti saya jelaskan kenapa. Pecahkan dulu satu-satu ayat. Ini kita tahu ma nazalna, kami turunkan ala abdina. Abdina, bila Al-Quran menggunakan abdina ni, hamba, abdun ini menunjukkan kepada hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada abdun inilah keluar perkataan ibadat, abudiyat, maknanya penyembahan, penyerahan. Dalam ayat yang lain, Allah SWT berfirman, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Fadkhuli fi ibadi. Ibadi maknanya golongan hamba-hambaku. Jadi di sini hamba-hambaku di sini untuk orang-orang yang benar-benar pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, yang suci, yang reda atas segala qada dan qadar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadat juga itu bermaksud kita dengan ikhlas, sujud dengan penuh khusyuk ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila gunakan perkataan abdun ini, maknanya orang-orang yang khusyuk, yang memberikan tumpuan kepada pekerjaan-pekerjaan agama.
pekerjaan-pekerjaan ilahi, pekerjaan-pekerjaan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, dan jika kamu merasa ragu atas apa yang kami turunkan kepada hamba-hamba kami. Jadi di sini kita telah yakin bahawa Al-Quran itu la raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya. Tetapi di sini kenapa dikatakan keraguan? Ini sebenarnya dibalikkan kepada orang-orang yang ingkar, kepada orang-orang kafir. Sebenarnya Al-Quran itu tidak ada keraguan. Tetapi mereka yang menambah-nambah mengatakan bahawa Al-Quran itu ada keraguan di dalamnya. Padahal kita sebagai orang Islam dan di kalangan ramai di kalangan orang-orang suci, orang-orang soleh, syahid di kalangan orang-orang Islam mengakui, mempercayai bahawa Al-Quran itu langsung tidak ada keraguan dalamnya. Setiap segala sesuatu pasti ada jawapannya daripada Al-Quran. Jadi bila dikatakan raib di sini, ini dibalikkan menuju kepada orang-orang kafir yang sengaja mengatakan Al-Quran itu ada keraguan. Mereka yang buat. Sebenarnya Al-Quran itu tidak ada keraguan, tapi mereka yang ragu sendiri. Mereka yang sengaja menolak, membuat cerita, membuat rekaan, mengatakan Al-Quran itu memberi mereka was-was. Tidak dapat jawapan pasti. Jadi mereka merasa ragu. Padahal Al-Quran itu memang tidak ada keraguan di dalamnya. Seperti kita lihat bagaimana saya pernah hadapi, ada orang Kristian mengatakan kepada saya bahawa Al-Quran itu adalah ciplakan daripada kitab-kitab yang terdahulu. Jadi bukan sesuatu yang baru, dia kata Al-Quran itu. Tapi ini adalah ciplak, mereka kutip daripada kitab Taurat, mereka kutip Al-Quran ini dikutip daripada kitab Injil dan sebagainya. Tapi sebenarnya kalau kita lihat, memang Al-Quran itu memang dia merangkumi cerita-cerita atau kisah-kisah atau ayat-ayat yang diambil daripada kitab-kitab terdahulu. Memang kita tak menolaknya, memang betul. Tetapi Al-Quran malah mengajarkan lebih lagi daripada kitab-kitab yang terdahulu. Itu mereka tidak mau lihat. Mereka kata Al-Quran itu curi daripada perkataan-perkataan itu, dicuri daripada kisah-kisah yang dahulu, seperti cerita Nabi Musa AS, seperti cerita Nabi Isa AS, Nabi Adam dan sebagainya. Yang ada dalam Quran pada dia sebelum Al-Quran pun dah ada juga. Memang kita katakan memang betul Al-Quran tu memang ada cerita-cerita seperti dalam kitab-kitab yang terdahulu. Tetapi Al-Quran membawakan pelajaran yang lebih baik lagi daripada kitab-kitab yang dahulu sebagai penyempurnaannya. Sebab itu, kalau kita lihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah Al-Baqarah, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Yakni Rasul itu telah mengajarkan kepada kamu yang kamu tidak ketahui sebelumnya. Jadi pelajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW, termasuklah semua pelajaran di dalam Al-Quran, ini semuanya pelajaran yang mereka orang-orang tidak tahu sebelumnya. Jadi dengan kedatangan Al-Quran barulah mereka memperoleh ilmu dan dapat mengetahui perkara-perkara yang dahulu dan perkara-perkara yang baru. Dan saya berikan contoh satu lagi. Contohnya perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Perkataan yang awal di dalam Al-Quran. Ini selalu orang-orang Kristian selalu gunakan ni. Dia kata Bismillah itu pun ciplakan daripada kitab-kitab dahulu. Memang betul, kita tak nafikan. Memang dalam Al-Quran pun sebutkan ketika Nabi Nuh AS naik di atas bahteranya, dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan Bismillahi majriha wa mursaha. Dengan nama Allah aku berlayar sampailah ke tempat tujuannya. Begitu juga ketika Nabi Sulaiman menulis surat kepada Ratu Balqis, dia mulakan suratnya dengan Bismillah.
dengan nama Allah. Memang kita tak nafikan, memang yang pelajaran dulu-dulu kepada nabi-nabi para anbiya dahulu pun memang ada termasuk di dalam Al-Quran. Tapi mereka tak perhatikannya lebih. Kita lihat bagaimana Al-Quran datang dengan Bismillahirrahmanirrahim. Lebih elok lagi, lebih cantik lagi, lebih jelas lagi. Lebih mendorong, lebih kita memahami lagi bahawa sifat Allah Subhanahu Wa Taala itu. Ya kan? Okey, itu antara beberapa contohlah. Fa'tu bisuratin, maka bawakanlah dengan surah min mislihi yang sama dengannya. Jadi dikatakan bawakan satu surah. Jadi kita masih di awal surah Al-Baqarah. Jadi di sini dikatakan surah yang sebelum surah Al-Baqarah surah apa? Iaitu surah Al-Fatihah yang terdekat. Ini awal, masih awal dalam surah Al-Baqarah. Di suratin yang kita agungkan sekarang ini adalah surah Al-Fatihah. Kalau mereka betul kata ni Quran ini ada keraguan, maka bawakanlah satu surah yang seperti surah Al-Fatihah tadi. Yang kita dah belajar tafsirnya sebelum ini. Mereka tak mampu, mereka tak punya surah seperti dalam surah Al-Fatihah tadi. Memang mereka tak akan mampu membawakannya. Lihat bagaimana surah Al-Fatihah tu yang kita akui sebagai umul kitab, sebagai sabah masani, sebagai surah Ruqyah, surah Syifa, yang memang luar biasa yang orang Islam baca sampai hari ini setiap hari. Dan agama-agama lain tak boleh bawakan yang sama seperti surah Al-Baqarah. Surah Al-Fatihah. Sebenarnya bukan surah Al-Fatihah saja. Bawakanlah surah-surah lain pun yang boleh mendandingi Al-Quran. Bawalah surah-surah lain. Apakah mereka mampu? Kemudian Allah Ta'ala cabar mereka lagi. Wada'u, maka panggillah syuhada'akum. Syuhada di sini, saksi ini boleh dimaksudkan saksi mata pun boleh juga, dan saksi orang-orang yang bijaksana pun boleh dipanggilkan syuhada. Orang-orang yang bersaksi, orang-orang yang bijaksana, ulama-ulama mereka atau orang bijak pandai di tengah-tengah mereka. Panggillah, bergabunglah mereka untuk membuat satu surah atau sebarang surah yang sama seperti dalam Al-Quran. Panggillah mereka selain daripada Allah. Min dunillahi, selain daripada Allah. Boleh tak? Mereka tak akan mampu lakukan kecuali kalau Allah Ta'ala izinkan. Kecuali Allah Ta'ala yang hendak datangkan. Maknanya Al-Quran itu telah datang dengan izin Allah Ta'ala. Tapi kalau bukan dengan izin Allah Ta'ala, tanpa Allah Ta'ala, mereka cuba nak reka, nak buat, panggillah orang bijak ke, doktor ke, profesor ke, menteri ke, siapa-siapa sahaja mereka boleh kumpulkan, silakan. Lihat apakah mereka mampu untuk mendatangkan sama seperti Al-Quran. In kuntum sadiqin, jika kamu itu adalah di kalangan orang-orang yang benar. Kalau orang-orang itu mengaku mereka, agama mereka adalah benar, ulama-ulama mereka adalah benar, orang-orang mereka, kaum mereka adalah yang benar, cubalah bawa satu surah yang boleh mendandingi Al-Quran. Tanpa melibatkan Allah Ta'ala, kumpulkanlah ulama-ulama mereka, orang-orang bijak pandai mereka, menteri-menteri mereka, orang-orang kaya di tengah-tengah mereka, cuba bawa jika mereka betul. Apakah mereka mampu untuk membawakannya? Ini jawapan dia. Ayat seterusnya. Okey, kita baca terjemahan ayat seterusnya. Fa, maka in. In tadi dah kita 1, 2, 3. Untuk hari ini dah 3 kali dah. In maknanya jika. Fa, maka pun dah banyak kali dah. Fa sini. Lagi mana? Semalam pun ada fa banyak. Fa maknanya maka. Fala, maka. Okey. Fa'in, maka jika. Lam, tidak. Taf'alu. Ni jamak sirah mutakallim kepada mereka. Kamu tak mampu untuk melakukannya.
wa dan lan. Ni lan takkid lagi. Lan maknanya lan memberi penekanan lagi, emphasize lagi. Walan taf'alu, dan memang kamu tak akan dapat lakukannya. Apa yang kita bincangkan tadi, kalau mereka nak panggil orang kaya ke, profesor ke, orang punya menteri ke, doktor ke, profesor, segalanya, dan mereka tak akan mampu. Allah Ta'ala sebut mereka tak mampu, malah memang mereka tak mampu. Walan tafalu, di sini ada penekanan lagi. Sesekali mereka tak akan mampu. Bila mereka tak mampu, fattaku, maka takutlah annar, api, allati, yang, waqudu, yang bahan bakar, waquduha, dan bahan bakarnya, annasu, dari kalangan manusia, wa, dan al-hijarah, dan batu. Uiddat, telah disediakan. Ini fil majhul, maknanya dikenakan pekerjaan. Telah disediakan maksudnya sini. Uiddat li, bagi al-kafirin. Lil kafirin, bagi orang-orang yang kafir. Terjemahannya yang mudah. Fa'in lam taf'alu walan taf'alu. Dan jika kamu tidak mampu melakukannya, dan sesekali kamu tak akan mampu melakukannya, fattakun narallati, maka takutlah kepada api yang waquduhan nasu wal hijrah, yang bahan bakarnya dari manusia dan dari batu. Mu'iddat lil kafirin, telah disediakan bagi orang-orang yang kafir. Jadi challenge yang di atas tadi, cabaran di atas tadi untuk membawakan surah, Allah Ta'ala sebutkan sesekali mereka tak akan mampu melakukannya. Mereka boleh kemukakan. Kita lihat bagaimana orang-orang yang menentang atau yang mengatakan Quran ini ada syak, ada was-was. Mereka boleh katakan pelajaran tu tak bagus. Okey, kalau mereka katakan tak bagus, ada salah, cuba tunjukkan mana yang betul, mana yang terbaik, yang boleh mereka bawakan lebih daripada Al-Quran. Tapi mereka tak mampu bawakan yang terbaik, tapi mereka asyik mengkondem saja. Tapi untuk memberi satu pembaharuan, perbaikan, mereka tak mampu bawakan. Sebagai contoh, mereka katakan, oh pardah ni tak bagus. Macam-macam masalah, macam-macam kekurangan mereka sebutkan tentang pardah. Tetapi mereka tak boleh bawakan satu pelajaran yang lebih baik daripada pardah. Malah mereka mengakui dengan tidak berpardah, masyarakat sosial mereka, nilai masyarakat mereka, pandangan masyarakat terhadap kaum wanita itu menjadi rendah. Jadi kaum wanita menjadi bahan tertawa, jadi bahan macam-macam lah yang mereka lakukan. Tapi mereka duduk condemn, kata pardah itu tak bagus. Tetapi mereka tak mampu nak bawakannya lebih baik. Macam itulah sifat orang-orang yang ingkar, yang benci kepada Al-Quran. Mereka menyerang Al-Quran, tetapi mereka tak bawakan pelajaran yang lebih baik. Kemudian salah satu contoh lagi tentang riba. Mereka katakan riba, Al-Quran kata tak boleh, tak dibenarkan. Tapi mereka kata, agama lain kata dibenarkan. Tapi dia kata benarkan untuk mengambil riba tak boleh, tapi berikan riba pun boleh. Jadi kita lihat dalam dunia hari ini, banyak kerusakan, banyak peperangan saudara, peperangan berlaku pun antaranya disebabkan riba juga. Kerana negara kaya semakin kaya, yang miskin menjadi miskin, jadi mereka tertekan. Dengan riba tadi mereka menguasai ekonomi, menguasai sumber asli sesebuah negara, maka tidak ada pembahagian ekonomi yang secara betul, maka terjadilah peperangan. Inilah antara mereka dok condemn Al-Quran, tetapi mereka tidak boleh membawa satu pelajaran yang baik lagi. Jadi Allah Ta'ala peringatkan kepada mereka itu, fattakun narallati, takutlah kepada api,
yang bahan bakarnya daripada manusia dan batu. Jadi di sini apa yang dimaksudkan bahan bakarnya daripada manusia dengan batu? Di sini bermaksud nanti di akhirat nanti, di dalam neraka nanti, ini di neraka nanti apinya akan dipenuhi, neraka itu akan dipenuhi oleh manusia dengan batu. Manusia ni maknanya manusia yang engkar, yang am lah, yang biasa, yang selalu engkar, yang mengikut saja. Dan hijarah ini juga boleh bermaksud berhala-berhala yang mereka sembah tadi. Dan berhala atau syirik yang semalam kita belajar tidak semestinya batu-batu itu. Atau marmar ke, atau batu atau besi ke, bukan. Tapi hijarah ini, batu ini juga berhala-berhala orang yang menganggap bos-bos mereka yang boleh beri rezeki pada mereka, atau company-company atau negara-negara yang boleh memberi jaminan kekayaan kepada mereka, mereka bergantung kepada mereka, itu juga boleh dimasuk di sini. Sebab apa? Di dalam Al-Quran juga ada menyebut bahawa batu ini bermaksud iaitu hati. Iaitu hati yang keras. Kita pun dalam bahasa Melayu pun kita sering sebut iaitu hati batu. Maknanya manusia yang hatinya yang keras. Sekejap saya carikan ayat dia dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Baqarah juga, rukuk yang keempat, ayat 9. Summa kasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarah au asyaddu qaswah. Maksudnya, dan kemudian perlihatkan kepada hati mereka bagaimana hati mereka itu seperti batu atau lebih keras lagi daripada batu. Jadi ini menunjukkan kepada manusia yang berhati keras, yang tidak ada peri kemanusiaan, yang tidak mahu berbelas kasihan melihat kepada orang lain. Ini juga boleh bermaksud kepada orang-orang yang hatinya yang keras akan penuh dalam neraka itu nanti. Begitu juga di ayat yang lain ada golongan manusia yang engkar tadi, yang dimasuk dalam neraka tadi. Mereka bertanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kami tak salah, kami tak tahu. Yang mendorong kami, yang mengajak kami itu orang-orang yang seperti ini. Hukum mereka, bagi mereka double. Tapi Allah SWT jawab bahawa kamu pun ada hukuman untuk kamu, mereka pun ada hukuman untuk mereka. Dan di ayat lain Allah SWT berfirman, Rabbana arinal lazina adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Mereka kata, wahai Tuhan kami, mereka orang-orang inilah yang telah menyesatkan kami dari kalangan jin dan manusia. Maka jadikanlah kedua-kedua mereka di bawah tapak kami supaya mereka jadi yang paling di bawah sekali. Jadi mereka mengatakan yang menyesatkan mereka ni dari golongan jin dan manusia. Di sini maksudnya di sini bahawa di dalam neraka nanti ada dua jenis hukuman untuk dua jenis kaum atau dua jenis orang. Satu golongan yang biasa, satu golongan yang memang hatinya keras, yang mengajak atau yang membangkitkan kemarahan, yang memujuk orang-orang supaya melakukan kekerasan atau melakukan kezaliman atau melakukan kejahilan. Yang tadi ni, kelompok ini mereka mengikut saja. Yang kelompok ini yang mengajar, yang menjemput. Jadi di neraka nanti ada dua jenis orang yang akan penuh di neraka ini, yang kebiasaannya lah, yang secara generalnya. Satu biasa, satu yang menjemput. Ini memang dalam dunia hari ini pun kita lihat bagaimana, kalau kita kata adalah terlampau banyak contoh. Saya bagi satu dua contoh lah insya-Allah ta'ala. Kadang-kadang kalau kita lihat ada perompak. Yang merompak itu yang lain.
Yang mastermind itu yang suruh merompak itu yang lain lagi. Jadi yang mastermind ini mereka yang mengeluarkan plan, mereka yang mengeluarkan modal untuk melakukan rompakan itu. Yang melakukan rompakan itu mungkin orang biasa. Jadi mereka yang melakukan rompak. Jadi kalau ditangkap, itu yang merompak pergi tangkap. Tapi yang master plan dia tak ikut pergi merompak. Dia duduk di office dia saja, dengar, pegang telefon, tengok berita, selamat ke tak selamat, dengar berita dah sampai mana duitnya. Jadi di sini maksudnya dua jenis. Ada satu kelompok yang biasa, satu kelompok yang mastermind. Begitu jugalah bila ada peperangan di sesebuah negara. Kan? Bila askar-askar melakukan peperangan, mereka dah bunuh yang master plan tadi, dia dengar saja, dia angkat telefon. Berapa orang mati? Oh, hari ini 100 orang mati. Okey, bagus. Dah letak telefon. Dia tak ikut peperangan, tapi dia yang mastermind untuk melancarkan peperangan itu. Jadi di sini digambarkan bahawa dua jenis manusia dan kedua-duanya kedua kelompok ini akan mendapat balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini uiddat lil kafirin, telah disediakan bagi orang-orang yang kafir. Jadi neraka ini memang telah disediakan untuk orang-orang kafir. Kalau orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, mereka tak akan dimasukkan sini. Di sini dijelaskan bahawa telah disediakan, memang telah disediakan untuk orang-orang yang kafir. Nanti selanjutnya kita akan terangkan secara amnya, secara umumnya yang dikatakan sini macam Allah Ta'ala menakutkan kita dengan api neraka ini. Dan kita tahu bahawa api neraka yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita sebenarnya bukanlah semata-mata untuk mengazab, tetapi sebenarnya ini juga merupakan rahmah. Bahawa neraka yang Allah Ta'ala sediakan bagi hamba-Nya atau manusia ini nanti untuk membersihkan mereka, untuk merawat mereka supaya mereka menjadi suci, bersih. Maknanya mereka siap nanti untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Ta'ala salah satu sifatnya suci, subhana, maha suci. Jadi orang-orang yang hati keras, hati kotor, mereka tak boleh berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka perlu dimasukkan tempat rehabilitasi, bersihkan mereka, cuci minda mereka, barulah mereka layak untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini nantilah kita akan jelaskan lagi. Inilah yang ingin saya sampaikan untuk hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.